Nabiha, susah nak tengok kanak-kanak baca kan sekarang? Betul tu Nuha, zaman sekarang ni susah nak tengok kanak-kanak pegang buku. Asyik pegang gadget je. Ha, saya tahu macam mana nak mengajak mereka untuk membaca buku. Kalau begitu baguslah, kongsilah dengan saya. Bagaimana? Kita boleh mengajak mereka membaca buku yang sesuai dengan cita rasa mereka. Barulah mereka lebih bersemangat untuk menghabiskan suatu buku. Contohnya komik. Komik? Awak ni biar betul. Komik kan tidak berfaedah. Wiha, awak tak tahu ke? Terdapat sebuah syarikat yang berjaya mengubah stigma terhadap komik kepada masyarakat setempat, iaitu syarikat Komik M. Bahasa Melayu yang terkandung dalamnya sangat tinggi dan syarat dengan nilai pengajaran yang boleh jadikan teladan. Wah, menarik sungguh. Tapi, tahukah awak? Terdapat cara lain lagi yang boleh kita menyemarakkan lagi semangat kanak-kanak dalam kalangan membaca. Wah, ya ke? Apa dia? Kongsi ya dengan saya. Ya, Nuha. Tak dapat disangkakan lagi. Kanak-kanak zaman sekarang lebih cenderung kepada penggunaan teknologi. Jadi, saya rasa tak salah jika kita menggunakan teknologi ni kepada perkara yang lebih berfaedah. Contohnya, macam e-books. E-book? Apa tu? E-books juga dikenali sebagai online books. Online books ialah buku yang boleh dibeli dan dibaca secara atas talian. Mudah bukan? Pada mulanya, awak hanya perlu membuka aplikasi Google, kemudian typekan e-books untuk meneruskan pencarian. Kita dapat meluangkan masa kita dengan perkara yang berfaedah dengan menggunakan e-books untuk membaca dan mempelajari benda yang baru. Wah, sungguh menarik. Saya tidak sabar ingin mencuba e-book itu. Saya pun tak sabar nak baca komik M yang awak sarankan tu. Terima kasih sebab beritahu saya. Sama-sama.